Tanya. Hari ini, you buat macam ni. Kita akan buat news yang ni. Jadi, Tanya. Eh, betul dia kerja kat sini. Malu dah pula nak tegur. Tegur ke tak tegur, eh? Lepas ni, awak tolong paskan paper ni pada... Kejap, eh? Tanya. Hairi? Hairi! Habis aku. Lari, lari. Hairi! Hairi! Hairi, tunggu! Hairi! Cik Chapman! Hai. Sila. Datang balik pakai sen aku. Kontrol. Kepit. Dah lama aku juga flu news tu. Baru seminggu. Oh, seminggu tu 7 hari lah kan? Jauh ya beralih arah. Daripada setiausaha jadi wartawan. Tak susah ke? Sebenarnya susah sangat. Tapi saya jadi wartawan ni sebab saya nakkan jawapan. Elok sangatlah tu. Bila awak dapat jawapan nanti, awak simpanlah jawapan tu. Gaji bagi saya. Tengah pokai ni. Awak ni memang suka bergurau kan? Saya sebenarnya ambil job tu sebab saya nak tahu siapa Cik Chapman. Dan saya dah tahu, Danny bukan Cik Chapman sebenarnya. Apa yang penting sangat ni hari? Kalau awak nak tahu, air hitam ni sebenarnya tak hitam. Kalau kita tak ada, sehari lepas tu je, air tu jernih balik. Ya ke? Mana awak tahu? Saya tahulah. Saya dah cuba. Siapa punya idea ni otak dia memang geliga. Sebab apa? Yelah. Siapalah yang nak tadah air yang tercemar ni? Oh, maknanya alat penjernih air yang Profesor Clone nak edarkan tu. Tengok. Balik-balik nama dia. Balik-balik nama dia. Profesor Clone. Dasar penipu rakyat lah. Ini memang rancangan Profesor Clone. Dasar busuk hati. Takkan tak kenal saya? Satu metro furus kenal saya. Awak nak skop kan? Awak nak beritahu saya identiti awak yang sebenar kan? InsyaAllah. Ni, ambil ni. Apa ni? GPS, kepes. Ikut ke mana arah titik tu pergi. Dan awak akan dapat jawapannya. Tapi untuk... Ikut. Saya memang saja nak buat macam tu. Tanya, awak memang nombor satu. Terima kasih. Awak memang best. Ni. Terima kasih, Iman. Tapi awak yang tolong saya bagi informasi tentang air hitam tu kan? Alah, semua ada pieces lah. Tapi saya peliklah. Mana saya punya kameraman, si Amar? Dari semalam dia hilang. Sampai terpaksa saya buat liputan sendiri malam tadi. Juru kamera pun boleh hilang, eh? Itulah pasal. Hairi. Semalam saya jumpa Cik Chapman tau. Cik Chapman? Ya, Cik Chapman selamatkan Iman. Kan, Iman?